Main PP. Mana orang kau? Eh? Tak pernah aku jumpa kau punya orang. Oh, lobby kita takkan jumpa. Yeah, apa ah? Tadi. For the Emperor. Damn. For the Emperor. I don't care what you want, step aside. Alright, we are live. Let's go, yo. Hey, baby. Yeah. Hey, aku start. Try gun ni. Adalah aku beli pedang. I buy sword. Oh, that's destination. Nice. Entah kenapa dah aku tak dapat yang melee weapon. Selalu dapat semua gun. Aku belilah. Belilah satu sword. This is an old favorite of mine. Redirect an error tick into Kazan station. Ini kau beli eh? Kau kau dapat. Beli. Gun. Masih dapat gun ni? Tak bagi yang Mili OP tu. Oh. Ini tak bagi. Bagi gun. Alright, baby. Let's go. Oh, ni ada tadi. Apa eh? Ada tadi. Sesat jalan. Orang pera. Orang pera. Langka mata tang. Ni mama cinsel. Mak kau hijau. Let's go. Bola mama. Para jurialan. Ini profesional ni. Profesional. Patutlah sakit macam. Bang kali pun ada rasa kan. Kena turun ni. Turun ni. Baik, turun. Tapi kita ambil yang loot kat depan dulu. Bapak player. Aku buka loot dia. Dia curi loot aku bodoh. Nah, yelah. Boleh. Bapak sakit. Sniper dia sakit kan. Oh. This med station is on utility. Med station kenapa? Aku... Member AO. Apa jadi dah? Member dah turun. Apalah jadi. Santai le. Jatuh. Aku berantang. Apa jadi? Sebab suara tinggi aku jatuh. Rosak dan nak pergi gitu. Bodoh ni. Gini mati yang heh apa ni pasal orang laju sangat. Ui, apa dia revive tak ada dia bon. Dia quit jadi bot. Jom, aku naik. Member seorang tu buat hal, dia mati dia lag. Babi anjing. Memang kalau... Member lu, oi member kena api. Gerak. Naik ke turun eh? Atas dulu saya. Atas. Butuh dia. Nasib. Nasib bot yang pandai. Bot dia guna tu. Bot dia lagi bangkitnya. Bot dia lagi bangkitnya.
rank. Oh, member dah ada baju. Ha. Baik, ini ni nak dia apa? Heals. Dia pai heal. Sana satu. Kerasnya. Keras bu. Padahal ni dia berarti satu tu. Hah? Dia berarti satu? Haa. Dia berarti satu. Lepas ni kena ambush. Tak lah, tak ada ammo tadi. Aku tak ada kotak ammo apa ni. Tak ada ni, aku tak ada. Kita duduk aku, mana? Kau member dia, member dia tak heal, member dia tak heal. Nice. Mama, mau buat reload. Okay lah. Benda ni kena kena buat reload. Hacking, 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 confirm. Tuh dia. Aku terangkut. Step ladder. Step ladder. What you doing? Aku help. What you doing? Step ladder. Oh. Okay. Nice. Sebab aku ada skill. Dapat each skill restore balik aku punya ammo. Sampai lagi. Ui, tak sampai sesaat ada pay back. What the heck? Back lagi, burp. Aku cover kan. Kam! Kau dah bomb him. Emperor! The Emperor! Oh, the Emperor lah maksudnya. Data flow resuming. No interruptions. And the Messiah be praised. Okay. Ni sampai habis lah. Okay lah. Lea gerak. Next. Pintu. Pintu dulu. Kau, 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 kau. Gerak ya, gerak ya. Ambil dulu. Tak ada apa ni. Oh. Ibai Lea. Kena bom ni. Tak yang bomber ni. Bomber tu sakit. Aduh. Mati kan member ni. Just what I need. Bodoh. Mati pula kan. Halo. Apa kapal? Mana orang? Aduh member lari. Ajay. Level apa member ni? Tak. Eh, nak tengok level. Level 7 eh. Tak pergi post social. Belakang ada belum teruk. Salah ni. Wih, siapa nampak? Nampak, nampak, nampak. Nampak kat sebelah. Nampak tak mati. Aku nak make kick kau nak. Tak apa. Shake. Apa lu kau nanti lawan bot ngapak. Apa bukan make kick ni, apa healing station. Oi. Apa lu kau nak. Wah, apa man. You should take note. Ini. Ini balik ke lah. Yeah.
ke? Lu pergi mana? Bukan bawa ni ke? Atas. Apa laju lah ni? Mati kan? Janam. Eliminating Alpha target! Ada orang tak? Tadi aku masuk sini banyak. Lampak. Ni aku kena jump scare. Jump scare. Eh, tengok. Kau pakai kan? Dia punya setiap punya station lain. Tadi kan kau pakai kan? Tinggal satu. Ni ada tiga lagi boleh pakai. Setiap lagi station random. Kau kali boleh pakai. Baiklah. So, tak payah jimat lah. Baiklah pakai. Apalah NPC benda kita ni? Mampus. Ah, itu bukan NPC lah, tu tukar jadi orang. Sudah dia. Siapa tembak? Gila. Weh, babi api. Syak. Apa benda tu ambil tu? Gil. Kau punya memang tak dapat baju macam aku eh, Liam. Memang tak ada. Ada. Tak ada lah. Kau tak Xbox lah ni. Tak lah, baju dia pun. Dia tak banyak. Baju. Hey, Max team mana? Aku ada. Aku ada dah. Ada ammo eh tu je. Ada ammo kat aku. Ada ammo kat aku. Haa, member depan. Aku pakai ammo bila boss keluar. Yalah, so aku pakai. Oh, aku 4 damage. Sakit sial. 4 damage ya. Siapa tebak eh? Pang ya. Ni ada mok aku ni. Datang. Aku malas setting. Aku belakang kau, aku belakang. Ada. Sedap. Oh, belakang ni. Banyak lor. Nice knowing you, brother. Let go. Cang. Pang. Mau berat tau. Emperor. Yep, berat. Itu depan pahal lo, down pula. Hai. Dia orang lagi level tinggi kita, dia orang yang mampus. Entahlah ni. Entahlah nak. Paling patang orang yang tembak bom. Di tepi-tepi kena bom pula. Cita yang kena. Cita yang kena. Bukan dia yang kena. Atas. Tahun ni 2012. Ada ammo. Mari pakai ammo dulu. Shield pakai. Tak pula. Let's go baby. Reload. Ready to go. Reload. Ada electric shot dia punya ni. Weh. Ibu apa ni? Power ni. Oh ni emboss yang kita load kat sini emboss. Oh emboss ni. Yalah tu. Betul. Easy peasy. You scream. Everybody ice cream. Let's go. Embo. Nanti bawa aku lah. Freedom! Oh. Apa lagi yang kamu kasih? Acai. Oh, datang. Lepang. Apa OP pistol aku? Balik. Kenapa tembak bom kat aku ni?
Tak tahulah. Sakit yang kepat. Bang, bang. Okay, cautious. We are poor. Dapat ini yang butuh ya. Ya, finish it. Halo. 7 eh. Kenapa banner dia bagai-bagai? Special. Kita go ke battle next, continue. Sama eh. Lalu kena macam tu, dia macam lembab. Tak nak bagi kau continue. Oh. Baru boleh. Kita buat kita kill boss terlalu cepat weh. Tak. Willing shot. Baru aku dapat weapon melee. Dah beli kan baru bagi. Kalau aku tak beli kan tak nak bagi langsung. Gampang. Duty first, duty last. Wajib. Kau sebenarnya TikTok je? Haa. YouTube tak ada? Tak ada lah. Nanti tak larat pula ni. Eh. Punya dia punya ni. Nanti like pula kan? Hehehe. Bagi aku masuk kau punya stream dulu. Boleh. Tak boleh. Apa lagi lah? Rarity ada beza. Kau memang tengok dia punya rating. Kau rasa boleh tengok rating kan? Boleh tengok rating lah. Mastery. Critical hit chance on chain hit. Boleh lah, critical dia. Impact tu macam stun kan? Tak nak ni. Impact cliff. Cliff boleh tambah cliff. Cliff damage. Infantry auto gun. Shooting enemy in the back. Gain range immunity. Close range. Boleh tak? Press ini. Macam not bad. That doesn't sweep. That bad. Pretty good. Boleh. Stamina health. Just get the chain up to stamina. Mana satu yang bagus? Fire team. Survival list. Ini banyak damage. Ni bagi semua lain-lain ni skill ni. Main tree mana ni? Kau kena semua yang atas dulu kan? Yang talent ni baru masuk. Ayah penuh pula apa ambil yang kau nak ni. Okay. Boleh lah tu. Ataupun tu gini dia devastating fire. Tengok aku main yang first lah nanti. Blitz. Eh tak, semua pun blitz. Ambil crack grenade ke shredder? Boleh. Aku tengok dulu. Stun immunity, slow immunity first lah ke. Restore. Stick to armor. Oh armor. Ini? Tengah pakai lah yang frag grenade. Tapi dia jadi. Eh, berarti okey juga kita dapat survival list tau. Yalah, tu. Aku bina sekali jalan. Best tu. Sekali jalan lah bagi tu. Oh. Baik kan. Dia ada max level ke tadi?
30. 30. Tak 30 kau boleh join start high level punya player mission. Tapi talent simpan eh? Ke tak? Talent simpan. Talent kau simpan. Baiklah. Bolehlah. Kau bolehlah ambil semua di end. Jadi let's go. Kita main quick play. Quick play je lah. Quick play bagi extra XP tu. Accept. I want extra. Tadi professional eh? Apa? Tak, tadi tu. Dah, level 1 eh. Ini kan cakap professional. Airwind drop them boys. Oh ini jangan lompat mati. Ini kalau lompat mampus. Wonder if there's anything worth having in the wasteland beyond that atmospheric shield. Nice to be within spitting distance of fresh air again. As fresh as it gets on this hellhole anyway. Oh ada pernah datang. Rotten and broken. You can make aku tempat selef tadi ke, emergency. Hello. Aku kena point terus. Tapi boleh lah, sakit kan. Okay, well, sorry full. Yang auto gun. Sorry, ikut auto. Berapa kau tu tayi kat sini? Tayi eh. Okay, sakit kat? Damage sakit tapi kau tembak dia recoil dia. Teruk lah dia punya recoil dia. Tembak sekali. Kalah, dia melayang kat atas dah. Cepepu. Wih, kau tembak bu. Kata bu. Wih, member main SMP. This way. We need. Aduh, belakang. Aku datang kan. Aku susah jap, aku datang dulu pun. Aku susah. Bukan yang kau bawa jalan. Oh ya. Oh, emo. Baiklah. Ammo bomb. Jalan mana? Oh, jalan. Oi. Tu dia. Betul. Bagi guna tak guna pi. Oh, ada. Oh. Berletup dia. Oh, jalan. Mana ya? Boleh lah. Apple ni aku kena aim dia punya dada. Recoil dia naik ke kepala. Kau tap satu-satu pun boleh. Tap satu-satu jangan spam. Lepas tu je aku tujuan. Oi. Aim apa? Ini dark tank. Oh, hammer 40k. 40,000. Otai Emperor. Hanya ambil lah. Oh,
Apa yang gelak-gelak eh? Jom. Bawah. Bawah. Apa keras? Hello boy. Kerasnya. Mati ya. You know what we need? Oh, battling snipers. Ambil. Ambil. Terima aku pasang kan? Aku punya terima aku. Terima aku pasang kan? Tak, aku cakap nanti tak boleh aku. Haa, kau. Tidak. Haa, aku okey. Terima aku okey lah. Oh, stream kau. Okey, bagi aku okey. Ke yang mic-mic aku dulu berbanding dengan yang. Pun aku lah, dia cacat sikit. Oh, boleh lah. Dia dengar cakap dah boleh lah. Takut-takut dia tak balance je. Kita buka sampai ke. Wih. Apa yo? Nah, dia tembak. Wow, what's that? Aduh, sakit. Dah boleh damage kan? Yo, meletup. Aku bau tu kan. Baru je heal. Udah. Nah, gerak-gerak. Sana. Okay. Ini ya. Ya. Mana? Depan ya. Jalan ni. Wah, aku jumpa satu grip. Oh, grip 1. Aduh. Bodoh. Dia seperti tembak benda. Eish. Cari ke. Takkan nak. Ah, kenapa banyak api ni? Bahan. Banyaknya api. You need medication. No medication. Boleh up. Boleh ya. Dah settle. Ke mana pergi? Bawah. Bawah. Ini apa ni? Oh, besar. Boss. Boleh. Balik kau, ambil bo. Wuih, kenapa datang kan? Lima lu. Woi, lewat saya. Nimbaya. Kepala kau. Woi. Mana dah? Aku lower sikit, okey, boleh. 40 lah. Boleh lah. Kuat sangat kan? Tak dengar pula aku. Lama tak tengok lah. Bawah. Wait. Aku pun tak nak lain dah. Apa ni yang tengah breeding kat tepi yang? Wah,
Mana naked? Naked tando. Wih, dah meletup. Bukan nih, ini damage. Aku dapat steam yang damage. Alamak. Nah, bagaimana? Depan ya? Lepas ini. Layak. Mana? Yeah. Oh, sana. Follow me. Follow me. I will follow you. Mantap tengok lah. Tak apalah, tengok lama-lama. Kosongnya. Tengok lama-lama. Janganlah panjat. Apa enak masuk keluar masuk keluar masuk. Look at this state. Apa ni? Apa duit? One too many earthquakes, I reckon. Apa duit lagi? Banyak. Banyak duit. Oh, ada heal. Jom, heal, heal, heal. Wey, enemy boss. Okay. Hello. Tak nak. Boleh lah. Oh, apa? Masih ada heal. Masih ada. Tapi gimana ni? I shall petition Rannik. Kau pergi ujung sini. Kau pergi atas. Right. Kau ambil between dua betul budak. Pula. Dua. Hello. Wish. Jangan kacong. Ya boleh, ini heal eh. Tapi kita dah poison. Oh. Mana boleh heal. Boleh heal lagi eh? Tak, ni ke poison tak corrupted. Heal kat dalam lah, selamat. Di dalam ni lah. Wuih. Wuih, apa nak aku terbakar? Sniper dia, sniper dia. Okay. Nice. Akan diri kat dalam api pula. Jadi dia yang panggang kan. Go. Okay. Cakap-cakap. Pasal tak. Patut diletak di sini ya. Member. Ya, kat dalam. Okay. Tak apalah biar. Kita hidup. Kenapa kita kena corrupted eh? Baru kita. Tadi sini. Yang boss tadi tu. Oh, yang tu. Dia ada poison. Oh, yang poison. Pasti, apa pasti? Pasti. Aduh, apa jadi? Pasti. Aduh. Aku hilu. Aduh. Gila. Apa ni? Siapa buat kapcan? Siapa buat kapcan? Clear, nak clear. Kau betul. Aku pakai menaik. Corrupted kan? Baru setengah. Tanya lagi. Kau nak tipu. Lu pun tak ada deh. Tak ada heal deh. Buat kapca pula deh. Kepcah-kepcah. Tunggu. Aku belasal kawan. Woi, nyawa ku. Aduh, apa jadi? Kena sniper. Sakit duduk sniper.
Super one shot dah ham. Eh jangan sodok bukan. Ya aku dah tadi. Ambil lagi channel di atas eh. Tak tahu lah. Tepi lompat eh. Tak boleh. Tak boleh nyat. Kena kanan naik. Dari belakang. Boleh baca eh. Kita dah kena jumpa tangan. Alright. Okay, settle. Baru ni ada lagi kot. You have somehow succeeded in resolving the issue. Berasa ada lagi. Nah, kenapa kelam masuk? Ayah-ayah. Woi, kata tiba. Oh yeah. Meta naik. Process failure. Reapply. Naik macam. Dia aku boleh beli baca. Okey. Oi, apa ni api? Eh, kau aku aku. Mana kau? Oh, kau kena. Capcap. Oh yeah. Delta. Kau tengok korak batu banyak mana? Woi, anjing. Okay, next semua nyawa aku 12. Apa sikit eh? Bila nyawa kau kurang, kau optik kau dia akan isi tempat tu. Kalau kau tak cepat heal. Mata naik. Macam kau dah masalah kan? Alamak. Mana heal? Cari heal ya. Yeah. Aduh. Apa komentar ni? Macam. Dereng deng deng. Baru ada emoji. Lima ni sejauh. Ain't there enough Norse in the galaxy? Plague is at the heart of the heretic work. It is both offering to and gift from their unholy patron. I shall pray to withstand this corruption of the flesh. Berapa healing? Aku ambil healing. Oh, healing. Cepat. Kau tak habis. Eh, aku ambil satu eh. Dah habis ya? Reloading! Ah, dah habis ya. Bye. You dah tanker dah. I'm back baby. Luar dekat bawah. Tapi aku teman ni ni. Will you quit stealing all the other? Proceed as planned. Wallah dah. Pinggir ni tak reti sini pun belum untuk kita ke? Aduh, kena lapang. Hanya apa itu lah. Baru boleh komen. Bagus, dah boleh komen dah. Banyak. What I have pra. Yo. Otok ya. Ada orang hijau. Main. Kena tapi best. Seronok. Berce. Keluar. Ya
Menyalakan aja. Tak sudah. Jangan lari. Pandai pula kau nak lari. Sampai. Pun kan lari kan. Oh. Chop chip chop. Tong ya, tong ya. Bắt quỷ. Ôi ôi ôi. Ôi. Nó hốt độ vào. Terang terang kau. Kamu bunyi ni, orang gila. Ini nak mana dah? Oh, ini nak masuk. Nak masuk balik. Puas! Eh, korang pilih aku teruk ya. Ammo ni? Oh, ammo. Ajak. Gana, gana. Wih! Dapat tembak. Boleh ya. Oh ya. Aduh, apa jadi? Boleh jadi ini. Apa tu? Combat Steam. Aku, eh, kalau kau tengah revive aku, kalau enemy aku pukul nyawa, tolak. Tolak, kan? Aku punya tak ada apa-apa tu, sebab armor ni baju besi. Dengan punya clang, clang, clang. Pay to win. Ting, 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 ting. Oi, heal. Bagi, nak heal. Coba heal. Nanti ambil. Kau punya lu. Ambil. Baik. Okey. Lega. Tapi masa ada lagi corruption. Kan? Dia asyik turun. Apa eh? Aku rasa sepanjang game ni ada corruption tu. Tu dia tak nak pergi kalam tu lah. Thank you, Lai. Get good. Begitu. Get fast. Terima kasih. Sayang. Oh. Saya akan menembak. Pelak. Aku tak boleh nak jimat sangat peluru tu. Tak boleh lah tembak. Kita kena lagi. Wui. Wui. Duh. Maaf aku baru lepas heal. Dah ni aku hilang. Ini apa ni? Bom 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 ni. Aduh sakit. Aduh lah sakit. Eh, terus ni, terus ni, terus ni, terus ni, terus ni. Dia tonton bawah. Eh, for damage. For damage betul. Oh, ni nak jadi benda ni. Naik atas. Ada shit. Waduh. Jangan dia ya. Terap. Ui, ada bu. Gila lah. Santai ya. Santai, santai. Kenapa pernah buka benda ni ya? Bila buka. Opa. Oh hey. Ada tak seram. Shotgun. Get shot. Seram. Buka. Buka ni. Buka ni. Siapa ni? Mana item? Oh ni. Lupa dah. Nak patung, nak patung. Jom, jom, jom. Weh. Nak air kau. Pasal air kau nak nimbang. Ambil ni. Okay dah. Satu dah. Ada lagi, ada lagi. Ini, ini, ambil. Oh, dia tak ada orang naik tangga barang eh.
boleh. Kita kena jalan panjang. Ini dah buka ni. Bau lepas heal. Bodoh. Lari lah. Pandai. Ah, sama dengan guru satu. Kurang satu. Mana yang ketiga tu? Lagi-lagi. Tak tahu. Bawa ada apa ya? Dah. Bawa ada apa tengah tu. Apa bunyi ni? Bunyi besar. Ada orang tekan sor. Tekan sor. Ada orang tekan sor tu. Apa ni? Pengen sor tu ke bawah. Orang besar. Woi, aku kena tutup lah. Aku rasa kita mati kat sini. Boleh. Aku boleh. Nak cek ketiga. Mana yang ketiga? Dia ada pintu. Ah. Sama dengan kuro. Kurang satu lah. Ya ada pintu. Atas kali dah, aku tak. Tak kali dah. Siap. Apa? Nyanya orang. Kebawah. Kebawah. Ada anak bantu. Kebawah. Coba dah kat bawah. Ush. Yep. Okay. What a hot. The tribe. Woi. Oh shit. Macam ni. Aku dalam. Jap. Oh ya, lu. Okay. Okay dah. Ni. Memory tu tinggalkan barang eh. Yero. Oh, seorang dah mampus. Ha? Oh, dah mampus. Huh? Bila dia mampu? Bukan dah heal lah tadi. Entah. Aduh. Berit. Udah tu. Ayolah. Halfway lah tu. Mana member? Ayolah. Tatai. Bawah. Aku gila. Ke bawah. Oh. Come on, don't try me patience. Bodoh. Tekan lu benda. Dia jalan lu. Alamak. Jadi. Kena chase Oh, member besar. Oh. Kena exit. Gila. Tolong tebak. Semua tak ada tihit. Loot extraction, let's go. Ciao. Freedom. For the para. Vamos. Gerak ya. Go there. Apa ni belum masuk? Paling bom kat dia ni. Lima lu. Nice sir. Mudah-mudah. Tak ada lapunah sangat lah. Kafe dah lah. 3, 1. Patutlah. Doktor Hu siap nama dia. Baju macam Helldiver. Hehehe. Logo dia tu. Pay to win ni. Kapan ni. Apa lain macam yang baju. Recon lah sekejap. Tengkilah.
not the whisper of the faithless. Game aku kuat lagi. Kau kena rendah lagi. You're being summoned to the stratagem. There's a lot of work to be done. A lot. Tersham's big and we're just scratching the surface. I suggest you use your downtime to pick up the slack. We'll be posting up contracts. Scouting, sweeps, surveillance, that sort of thing. I know, more work to do. But people who put in the time PD. Can earn a few markers PD. For their effort. Tak baik sangat lah. Kuro pun dah nak tidur di tayar. The seniors have their eye on. Plus, it pays extra. Kuro pun dah ritayar. Apa yang aku dapat? Men. Independensi. Kuro dari Taya. Nanti dia datang balik lah tu. Di Taya apa? Entahlah. Kuro lah. DBD dari Taya sikit. Retire dia punya DBD sikit. Tapi nanti ada je masuk main balik. Cakap retire. Selalu jam tu. Retire kejap. Nanti masuk main-main balik. Movement speed. Tambah satu. Devil Claw. Ada naik ke? Tak ada. Tak ada naik level. Sedih ni. Ni ada. Tak ada. Apa? Macam mana aku tengok aku ada point lagi ke tak? Hai. Auto gun. Tak apalah. Accessor Milex Requel Strength. Ayolah. Setengah lah tu. Tak ada lah mudah sangat dah. Kasih apa ni? Recon teams, Wormwood agents and loyal citizens risk their lives delivering vital intelligence. It's dangerous work, but the Imperium is built on the blood of martyrs. Sire, Darius Melk is responsible for collating and analyzing these reports, identifying priority targets, supply lines, and transitory weaknesses in the traitor war machine. Keep an eye for me! Interested. The benefit of the tasks he asks you to undertake may not immediately be clear, but like Mobian steel, triumph is forged of many elements. Behave dia punya strength, tu nampak macam kasut punya. Courage, of course. Awak kan? Faith above all. Faith above all. But to have any hope of victory, we must also be clever. Who are you saying? You may address me as Sire Melk. Apa ni? I have been long in Inquisitor Grendel's. Complete one with no player death. And I can assure you that he relies upon my exquisite judgment. Kill 500 scap with me dia, boleh lah. If you visit me from time to time, I will gladly furnish you with a mission contract commensurate. Boleh lah, boleh lah. Yang apa ni? Limited. Complete these tasks and receive purple a modest weapon. Stipend of marks. Ikut kat ni lah. Aku kata pergi. Level 11. I am pleased to be your guide in make thorough examination before accepting. Mahal lah weapon purple. Oh. Alif? Ha? Mahal lah weapon purple. Dia pakai benda ni. Yang ni kontrak punya bag, yang dia punya duit. Mahal kot. Weapon dia max 2 stamina. Mystery gift. Kacar. Boleh ya. Abang.
Yang ni boleh tukar. Oh ada, boleh tukar. Ni apa ni? High capacity tapi lemah. Tak nak. Pipli. Tembak-tembak, lempang-lempang. Tembak-tembak, lempang-lempang. Baru cun. Heavy attack. Ini lagi bagus. Heavy attack. Mark 2. Tak, ini Mark 4. Kawan form 2 sekolah menengah. Ya, aku dah exit kan? Dah. Oh, loading. Ingat dah tak masuk. Ready dah. Alah nak tunggu. Tengdereng, tengdereng. Kawan masa form 2. We are to break the power of the heretics currently squatting in Throneside. The Enclave on Baros Aegis Station is our target. Once seized, Valkyries will deploy reinforcements. My authority flows from Interrogator Rannik and the Emperor. Together, you and I shall strike a blow for Atoma. Avengers Assemble. What? What? Hello, Dave. Avelok. Tembak-tembak ya. Ya pen. The screen. Halo, ini party home. Starting to get into the nicer parts, are we? About Karkin time. Starting to get some nice parts. This is but an echo of Tersham's former greatness, frittered away by callow men. Cakap macam Scottish accent. Keep your fragging eyes open. Keep your fragging eyes open. Your first objective is to reach the Skylink to Enclave on Baros. Expect resistance. Kenapa kosong ni? Stick together. It's our only chance. Expect resistance, tapi kosong. Oh ada, ada orang dah. Engage in priority target. Get ready. Nice shot. Aku rasa aku merendahkan sound effect. Sebab dia punya tembak ni kuat. Ha, boleh lah. Rendahlah sikit. Ada orang masuk lah? Oh, dua-dua ada. Ada orang masuk lah. Okay. Jun! Hai, tengoklah belakang. Orang ni lagi teruk dah dibuat. Belakang tak tengok langsung. Member kena sodok. Bagi syok. Fragin tepek. Fragin tepek kat. That which the heretics have laid low shall be restored. Nak datang. Oh, this is the church of what? Ada Jesus. Tak, ini skeleton. Bukan Jesus. Eh, not Jesus. Hello, boys. Takkan mata tak. Potongnya. Ui, api dia. Push, nak main belakang banyak eh. Kita pengen ada belakang. Timmy tak tengok belakang ni. Timmy lagi teruk dari bot. Gimana? Ni? Jalannya. Aku tak tahu ni. Okay, the Skylink. Ui, anjing. Engaging precision fire!
man. Anjing tu memang kena impak. Enclave embarrassed lies yonder. We must lower the bridge to proceed. Bodoh lah, tak nak bunuh. Saya macam. Apa player semua ni macam malu-malu nak bunuh orang. Oh, berbesar tu. Dereng, dereng, dereng. Sondok muka ya. Eh, nampaknya komen ada masalah lagi ya. Keluar masuk lah. Bagaimana? Dragon stairs. Ulam. Ha, gigi TikTok. Apa ni? Ayaya. Ya, di sini. Medicare station. Med station. Sampai oh. Orang dah nak pergi camping kat situ. Kenapa? Stop power. We must see it restored. Pergi mau wah. Siapa yang tengok tembak-tembak ni? Dari tepi. Mana? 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 Takkan? Ada lah. Player semua memang tak tengok belakang. Kita kena kawan depan, kena tengah belakang. Kena kawan. Ada api ni. Aduh, oh, lah. Aku teammate ni. Teammate ni tak ada tiga apa tu. Bang. Pakai kulian. Cepat. Cepat. Banyak. Bila. Hei. Bodoh tadi. Dapat lah. Baik ya. Dah, okay. Eh, apa yang dia mati? Apa lah kau buat? Kenapa lah ni? Ambil ni, ambil ni. Jalan, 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 jalan. Ambil lu. Baling yuk. Us. Tak jauh siap baling. Satu lagi. Di other side. Teammate tak minta lagi ke? Tak tahu. Biarlah. Ini dia. Kita tak tamak. Kita tak tamak. Jangan lalu. Tunggu, aku pergi depan lah. Member dah jadi bot lah? Ah, apalah. Apalah, bot lagi bangkit pun. Gerak, gerak. Lari. Oi. Makan. Makan dah. Makan pizza tadi. Pizza. Domino. Oh, kita harus minta. Wih. Maja ya. Tenangkan AMO bagi tahu. Pada di kota. Wih, apa lah nge-map. Sampai dateng. Kota AMO lah kan. Kota ini gini. Salah-salah. Mau lagi yang 20 gini lah. Aku 20 kali pada demo. Sudah eh. Sudah. Lama eh. Tak makan gila. Buka. Gila tu. Yang
Itu mato. Ada lagi. Ui, ada api. Goreng tomat. Kerot dia punya style. Woi woi api. Tolong. Kira. Mana ni? Siapa ni? Banyak kopi. Kira. Jangan nak kejar. Balik. Ini kau dia. Gil. Banyak orang kok. Ya, nak mati pula kau. Oi, ada bom. Hai, lah. Nanti tomat tu. Boleh goreng. Goreng-goreng. Taruh dia punya stun. Gerak bong. Paling ya. Go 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 go. Go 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 go. Tari ya. Jangan stay kat sana. Payah pula. Kalau tak ada ammo dah. Ammo dah nipis. Bodoh. Paling kok. Takut tak. Banyak. Ya, ada Emma sini. Emma, thank you. Makan tu ya. Cucuk, jalan. Jom. Lari ya. I will run all the way. Aku wangi kena ikut ketimba aku buduh aduh kena laju ni musuh tu dalam banyak kena mati kalah hefan hefan. Ya, aku cakap 2000 meh. Kau 2008 yang dapat tu level 1. Oh. Memang lah dia level 1 nak tengok dia tanah heal. Mate. Ni ada heal. Ambil lah. Member dah lah nak mampu. Ada apa ada dua. Ambil. Member dah nak mampu lah. Banyak. Tengok. Sebentar nak heal ya memang. Big ball, big ball. Masa budak sekolah main ni. Tak ada tengok nyawa ni. Tak ada tengok nyawa lah. Apa ni? Damage steam. Apa tu? Okay. Deng deng. Lari lari. Sana. Lari ni. Eh bunyi besar lah bong. Nasi kita mati lagi. Eh jap jap dah dapat beli kena korang. Tak tahu. One piece. Itu semua tak ada kuat, bila orang ada kuat? Haa. Tak apalah, dia tank untuk kita. Shit. Aku ingatkan. Alah, kau kata pula. Ya, aku nak
Gata-gata. Ni bot lagi better boleh sepet. Apalah member yang tu. Level 1 eh. Lagi dah level up sikit. Kita masuk-masuk bodoh-bodoh kat. Aduh bodoh je ni. Yalah memanglah tak bodoh je aku. Ada heal lagi. Heal yang kena heal dapat. Ada saya ada 3 heal lagi. 3 heal bagi kau. Sana. Oh belakang. Ini ni. Macam. Oi. Oi api ni. Bodoh lah lu. Ada apa kat sini? Kosong ya. Kosong. Oke, the AG station. Target marked for death. Apa lagi? Boom. Kau ada ammo bag. Oh, ada ammo. Dan tak ada bunyi apa lah ni. Oh, banyak orang dah. Ah, baru. Play, aku susah set tadi. Set. Oh, what's up? Banyak orang. Ya, tembak-tembak ni. Eh, bes... Bumba-bumba. Bumba-bumba besar. Aduh. Apa sepai zapat masih hidup ni? Nyawa dia setitik. Power dia. Member ni baru pro. Nyawa setitik dia beli tu. Gila berlambak lebih. Dia tak nak. Member nak no heal run. Bodoh. Meletup aku ha. Terbang lah jauh. Wah, dia heal run pada lagi. Boleh lah. Betul, healnya dia kena depan kau tu. Ni ada heal lah, ambil. Ni aku ajar kau, ambil heal macam tu. Reti tak? Tak reti dia. Tak apa lah. Ada apa-apa dah? Kalau lah nak, kenapa? Call this. Survive. Dah. Ni aku letak. Letak peluru ke atas. Okey. Kata. Tembak je. Tembak ni nak. Dia macam nampak. Boleh nampak semua tangga. Boleh juga. Tak tahu apa-apa. Boleh main DPD kan? 2 lawan 8. Jadi gila. Mana? Gila lo. Dari tanah dia keluar. Tak ada pun. Main game lain lah. Apa tu? Dapat tembak. Oh, nasi aku baru buka aku punya skill. Tembak mati dia. Ambil kena zone. Boleh main game lain lah. Ada banyak game free. Tapi ya,
ammo, ammo ambil. Udah ambil. Ammo dia limited ke? Boleh ambil. Ah, limited ke? Limited kan? Udah ambil ya? Udah ambil ya? Dah habis ya? Wih, cepat je eh. Gila, cepat je. Ambil lah, bo. Wih, ada yang sini. Ambil ni. Ambil ni. Gila dia sini. Gila lah dia sini. Tumpah musuh dia, tumpah musuh dia. Sondor dia, sondor dia. Mati dah dia. Jatuh, jatuh, jatuh. Nice, sir. Uy, anjing. Gila, anjing. Leh, leh, leh. Let's back, okay, combat. Combat. Team. Aku dah turun dah. Banyak lagi ke ni? Tahu lah. Weh, cepat. Tak nak gila tu. Tak mahilah kau ambil gila tu ke? Ambil. Wah, kau sini tinggi. Hui! Oh. Ambil kau. Member ikut kau dikejar aku. Kau hajar dan. Get back track here, Jom. Kau tunggu deh. Kau tunggu deh. Mana nak pergi? Oh, ni. Member dah lari lah. Tak ajar pun. Okay. Elimination protocols engaged. Boleh lari masuk ke tak? Sampai. Member sampai, bro. Member sampai. Yang mana titik satu. Tak mati langsung. Hidup dia. Sepat satu. Hey, memang dengan Kaisers bawa. Oh, sama dengan kau. Memang kau tu. Hey, hina sangat ke aku? Weh. Sometimes dia punya tu tak boleh, tak boleh continue kan, beli. Kena tunggu EXP semua tu. Oh. Kapak. Oh, kapak baru, oh, nice. Tak juga aku ada kapak. Tapi aku tak main kapak. Bila lah try. Kapak ni. Ya. Yeah. New pendants. Lalu ada new pendants. Ambil ni, ambil ni. Apa lagi yang boleh ambil? Ya. Nampak! Kau ada apa lah tadi? Definin aku dia. X. Boleh lah, aku try lah. Special melee attack. Special melee attack. Sounds good. I like it. Impact. Game already. Stagger tu kau kena tembak kan? Dia baru stagger kan? Ke kau lempang dia pun stagger? Kau mesti tembak. Tembak kan? Hmm. Hitting at least 3. Tanya satu-satu. Oh, barcut. Kurios, kau dapat di mana? Kurios. Kurios? Aku beli. Beli kat mana? Nah, Amari. Ah? Beli kat Amari. Aku beli kat Amari. Mana Amri? Aku tak tahu. Tadi ada jumpa Amri. Sini kan? Ha, ini. Ada Amri. Peran Amri. Ha, ni. Kurios. Yang last kali ni. Ha, aku beli ni. Oh. Biru eh. Eh. Blue. Ha. Oh. Kalau aku bunuh orang pakai rifle. So, kalau kau dekat dengan aku, kau punya armor automatic naik 15%. Oh. Okay. Ni apa ni? Oh, ni upgrade. Tak payah. Mana yang boleh beli skin lah? Tadi ada kena jumpa. Excellent. Ini eh. Oh, tak. Yang ni hujung sekali ni eh. Yang apa?
Lobby. Oh, okay. Yang pamit. Apa ambil mana better? 2 max stamina ke plus 1 warm? Plus 1 warm ni apa? Rasa aku punya lain word dengan kau punya. Oh, ya yeah, sama eh. Tak, aku punya lain. Aku punya HP dengan satu wound. Wound ni apa? Tak tahu lah. Aku simpan dulu. Tak tahu pun. Tapi aku beli je lah satu kuro. Kurio. Kurio. Dah lah kosong. Dah lah kosong. Ahoy! I'm Ahoy. Paula Hallowet, but you can call me my Lady Alice, or oh perfect. Ini tak ada. I'll see you soon. Ini sikit ni. Alright, mate. Alright, mate. Oh, mahal leh. Alright, mate. Alright, mate. Mahal, mate. Beli seluar ya. Beli. Seluar mana yang yang cun dengan aku punya yang sebab aku setengah ya badan aku hitam lah, hitam ke merah. Alright mate. Alright mate. Ni what? Shooter's Day uniform. Nampak macam okey. Baju aku nama apa? What's my name? What's my name? Gun hand. Oh gun. Okay, apa ni? Shooting at the back, close. Immune to on close range kill. Macam best juga. Ini masuk apa? Damage on second, third, fourth shot in a salvo. Tak faham. Sama juga. Second, third, fourth. Terkini at close range. Boleh lah. Tambah tu. Reload speed. Ha, boleh lah. Aku suka reload speed ni. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Pilih lah mana-mana. Alah, tak cukup duit untuk beli seluar ni. Dua star level 2 kau sendiri tu dah lepas ke? Ke nak cuba level 1 dulu? Boleh ke? Kena try. Try lah. Kita tak kalah apa pun. Kan? Haa. Boleh lah. Try. That was a good find. That was a good find. Special, special assignment. Boleh lah. Okay. Beli seluar lah. Sikit. Beli seluar lah. Jom. Bagi aku tukar seluar kat. My pants. Now I look better. I don't look like a pleb. Oh, ada insignia. I like it, like it, like it. I have something special for you today. Wormwood agents have confirmed the location of the Karnak twins. Why? Two of Wolfer's key war leaders. Karnak. Oh, ni. Apa nama ni? Pernah kalah lawan twin. Sakit ya. Ya dok, aku rasa pernah try. Takut. Enam ke lah. Kalah. Sakit ya, ya dia dua bos. Dia dua bos. Terentak lawan. Ah, tak lawan dia twin. Dia twin dia dua orang. Satu tim kena wipe. Bang. Gol. Jam. Sama ni kan. Pol. Tak lah. Boleh. Try je lah X. Just wanna try. Run, run, baby, run. Explicator Zola, kindly explain yourself. We have a line on the Karnak twins. Wormwood Agent 42 is compromised. Lama. Withdraw your team while you still can. No, we can't miss this opportunity. Kalaya. Buka lampu dulu. Aku buka lampu kan apa eh? Kata. Apa lampu? Yang cerah macam. Yep. Lah, kenapa? Eh,
Gelap semacam. Boleh ya. Seram-seram. Apa kau? Cok kamu ke mata kau. Jadi huntress lah. Oh, map ni bodoh. Aku mati 4 kali tak pernah menang. Map ni kalah sekali lah yang lawan twin lah tu yang payah. Ni apa ni? Map steam. Apa bunyi lebih-lebih ni? Tak santai. Santai lah kau. Aduh, dah datang dah. Mana dia? Right where he said you'd be. Mana ya? Berapa? Ui! Apa dia? Link kat depan aku. Apa ni? The flash kan? Member the flash. Ui, babi! Ui! Kau kena. Aduh. Aku main tadi punya boleh parry je. Aku block. Blok. Tempat dia. Dah lah ni lawan satu eh. Kawan, tempat dia. Blok. Kau lah. Tempat lah kau. Push. Payahnya. Oh, ada orang satu masuk. Aku tak menang map ni. Grenade. Gua main sampai. Uy. And how many more will die while you think about it? Aria. You must not let it become personal. All the time will pass. Kata kepala ya. Udah api. Ada grenade lagi. Grenade! Aku sanggup belakang ni api. Ada heal. Jangan go full lagi. Alright. Hai, boleh datang dah. Woi, babi. Woi. Okey, aku perlukan heal balik. Tak pula. Dah lah, dia punya heal kat dalam. Nampak. Dia pula. Banyak. Rokol. Ini dulu. Hati-hati yuk. Dia bom. Aduh. Kepaling. Mana udah pergi? Mana bos? Wow. Kenapa? Udah kejar aku. Oh. Maaf ya. Oi bapak ni. Apa bakar bodoh. Aku tembak tu oi. Apa kau kata kita kena tekan. Aku ni beril. Jangan tembak. Ba, kepala dia. Kepala ya. Oh, dah cara. Lama. Heal. Tu. Kita ujung. Iyo. Use the med station. Kilo. Kada kena corruption. Ambil.
Okay. Fox data confirms that enemy forces are converging on the strike team's location. Banyak bunyi, I'm not listening, Zola. I applaud initiative, of course, but the warband cannot afford willfulness. Grendel will not tolerate it. Grendel gave me a free hand. You know how we have labored to undermine Mobian morale. Everyone is expendable, yes, even this strike team. And if they die here and now, it's a ammo dengan kritik. Ah, tak sempat. Ini kan buka. Ini. Ini ada gini. Amo. Ui, ramik lu. Banyak orang. Bot lagi eh. Tak ada orang join. Ni bukan normal mission kan? Special assignment. Ah, ya lah. Special assignment. Tak banyak orang ambil. Pergi mana? Ni, ni, ni. Bawah lagi. Hati-hati eh. Lawan double kan nanti. Bukan, belum lagi. Dah lah. Good, tenang. Ni mati kat sini ya. Sebab dia punya asap. Bang lo. Tempo. Mana tempo? Aku tak nampak. Padahal banyak hijau. Bot ni lah. Besar kau. Wuuu. Lain. Ui ui. Yang kena lagi. Dah cok. Member tu pintu dah ke? Tak. Healing. Tapi tak ada. Tak ya. Nak healing lah. Tak ya. Bot eh ni nak. Kau ada kau ada kau option ke? Baik kau buang pakai dulu. Buang kau option kau. Ya. Yeah. Corruption ni. Tak nampak ke? Tak nak sikit eh. Alah datang. Ini yang payah ni. Ni. Woi, kau blok. Blok. Kau pun nipai. Nipai. Blok. Tank. Tank. Woi, aduh. Sniper nipai. Eh, tak boleh ambil lah. Tak boleh ambil lah. Kerak. Tiga gua habis. Tiga gua ada lagi. Try to stay alive. I will try to stay alive. We'll get a piece. Walalala, rong pong. Oh, long. Hey, boss.
Oi bos. Good. No. Oi bos. Tak ni. Oi. Dua bos. Yang ni yang ni dan ni aku. Baru. Mana dia pergi? Dia hebat ni. Satu anti dua-dua kat aku. Sekejap aku ada. Relate. Paper tak relate. Paper tak relate. Paper tak relate. Apa yang ni? Apa yang ni? Aku tak main Dark Soul. Aku tak download Dark Soul. Aduh. Apa jadi? Payah sial ni yang twin. Aku tak ingat aku download Dark Souls. Payah tu. Ui. Dua bos. Ijen, jom lah jom Ijen. Ijen. Kacau kau Ijen. Aduh, tersodok. Aduh. Eh, yes, pelipre. Kena potong jari ya. Kena potong jari dah. Jiji dah. Kita max level, level 30 kita datang balik. Farm dulu. Kita kena farm dulu. Aku terus start. Okay lah. Boleh. Ada benda baru. Tak ada. Seluar. Seluar ya. Apa beza? Sama. Sama. We've been tasked with getting an encrypted report out to a listening station on the edge of the system. We can't broadcast it from the Morningstar for reasons that don't matter to you, so we're borrowing a complex dish. Said dish is on top of our cigarettes deep in contested territory. Ini ada berapa memang? Oh, tapi level 1 ada 4 tak saya aku. Oh. Tak level blinding. Oh, dia ada level blinding. Oh, yang ni yang kita main. Yang tadi yang. Mana? Recover. Ini jambatan. Betulah. Jambatan. Dia tu turun. Turun ni ke straight? Tak ingat. Sama aja semua. Turun je kan. Boleh. Turunnya kat. Wah, enemy kat sana banyak eh. Aku tak tahu. Kita pergi je lah. Aku rasa kena seberang kot. Boleh lah, seberang. Ambil kau. Pew. Sniper. Sniper eh? Sniper mana kan kau kena? Bukan, melee pakai dua kapak, sakit tu. Oh, sakit juga.
kapal layar. Woi, Claire. Halo, boy. Woi, ada hit. Hit. Woi. Aduh. Jauh lama. Woi, ini apa nih? Oh, ini orang. Lebih usah lah. Halo, Clem. Ini Clem tadi. Aduh, tapi kakak. Kita ada tank? Iya dong, besar. Aku ingat enemy apa ini. Ingat enemy ini. Waduh. Oh, kita pergi arah berlawanan. Oh. Ya, penuh. Clem. Ha-ha. Terbalik dengan tadi. Ambil sama lah tapi dia. Mimbu besar. Lekar. Dia macam enemy ya, nampak ya. Tak macam. Oh, tak ada power ni dulu. Nyawa itu pun penuh lagi kan? Penuh lagi. Tentang dulu. Siapa tu? Member tembak eh. Ada hijau. Hijau tu heal ke apa? Ya, yeah, tengok zealot tu rasa kelas eh. Ya. Yeah. Zalut kan magic. Betul lah. Okay. Destroy a heretical idol. Apa tu? Tembak seberang. Tembak Gatling gun besar. Oh. Best kan? Tak nak main kan? Rangers and Connor. So noisy now. Ui. Ada ini ya, dia punya tembak. There's a grenade here. Do me a favor. Keep your eggs in the next five fight. A calm head is an asset indeed. Oh, that. Eh, boy. I will take it. Thank you. Bang bang di bang bang. Time tu suara sas macam Outlast. Suara polisnya Outlast. Boleh elektrik mati je terus. Okey. Mulih bus villain kau seorang bodoh belah ni. Wih, hijau. Bukanlah power lah kan. Bo punya elektrik yang macam OP ya. Tepat. Apa ni? Oh. Ada yang kosong eh? Oh ada. Boleh leh. Boleh jalan. Go go go. Vamonos. Oh, lemon lah. Excess. Oh. Oh, bisa dia punya elektrik. Between. Itu. Aduh. Aduh, dua kapal. Oh. Dua kapal.
ground control. Bugis besar yang kita punya suara macam ni. Kita tahu. Oi, kia oi. Waduh, sakit. Kenapa aku ke belakang? Tak apalah. Tunggu dulu. Ramai, kasi jauh. You die. Okay lah. I'm coming. Ada bunyi apa? Remo. Ini apa? Aduh. Remo tank. Mana? Data stream acceptable quality. Tak ada. Ini orang. Sniper. Ribu eh. Oi, alamak. Sakit. Aduh. Kapca ni tak selamat ya. Jadi pak ya. Man. Ya ni. Well done. Ada heal kah? Mampu kan? Sakit pula dia punya sniper je. Bodoh ya. Hai, rosak lagi. Tak berosak. Hai, rajin. Pada setengah. Banyak lagi. Woi. Sniper, sniper, sniper. Aduh. Wah, aku kena sniper. Eh, kau jangan kena sniper. Oh, so. Dia dah, aduh. Dah mati dah. Bodohnya sniper ni. Sakit butuh. Apa eh, rosak lagi. Nampak sih, aku rosak eh. Annoying bodoh saat. Siapa yang programming ni? Teruk ni. Oh ni boleh heal, ni boleh heal. Ni. Kena kau. Karang side. Karang side. Lah ada je punya. Ada. Aku tak tahu. Bentar nak ambil. Ah, belum nak ambil. Tak payah ambil lagi. Salah. Jauh je lah. Oh. Hui, ada api lah. Kenapa? Why? Tell me why. Gimana ni? Oh, elevator. Bodoh. Terak tu. Abang, pergi. Pergi. Kita datang. Come, baby, come. Aduh. Dia punya electric power je. Cat, tutup pintu. Tak nak aku kena sniper ke lagi. Sakit dia. Setengah HP hilang. Tak mengakal. Eh, dia tak heal. Tak heal lho. Tak, member semua yang tak nak heal. Kita dapat orang pelik-pelik semua. Takkan tak nampak kot, aku dah ping. Yelah, aku dah ping. Duit besar. If Grendel sanctions exterminators here, how do you reckon it'll go down?
I'm quite appalled. You think that's a suitable topic for discussion? If you listen to my talk. Look out. I got you. Ada segala. Segala. Mana ya? Gua dengar bunyinya. Dah kena tibai dengan tank kita. Hehehehe. Okay, free dia. Power lah kan. Power lah bang. Ni dah pergi mana? Gain access to complex. Complex. Mana tu? Saya aku tidak. I am. Oh, ni. Correct. Tengah pergi ingat. On my way. I'm on my way. I'm on my way. Besar dia punya Gatling gun. Mini gun ni. Boom pula. Habis, habis. Habis, bos. Hello Grenade, we are good friends. Ammo! Ammo, ammo. Mana kita ni? Lagi sebut nigger. Jangan! Kena bengang. Betul. Lupa ni bukan YouTube. YouTube pun kena banan nanti. Eh, restricted kan? Eh, restricted. Ada heal, ada heal. Ini kalau dia tak heal, aku tak tahu lah. Iya tu. Oi! Thank you for the GG, Clay. Ini tak nak heal eh. Dua orang eh. Gila bang. Tak ada dia nyawa. Kena kena. Dia apa ni? Oi! Eko. Mana heal? Tank kita tak heal. Tank tak nak heal ya. Member tank betul ya. No heal. Oh. Alright. Ogryn, stay with me. Ogryn's in trouble. Woi, bom. Bom datang. Kejap apa ni? Kejap. Ah, oh, tank, tank, tank. Go. Woi, kejap kita. Ah. Oh. Tondo aku. Lari aku. Ipi. Maai, tolong. Dia lo. Tak nak mati kan, nipai sikit. Haa. Abang heal lah. Kena heal dia. Member satu titik lah ni apa. Member tak nak heal. Power yang semua ni. Tak nak heal lah. Tak macam main. Hal itu dapat tiba bodoh. Apalah Ellie dia buat kerja dia punya tank dia. Apa guna tank kalau mati awal? Hehehehe. If I could be anywhere else, reckon I'd pick Holy Terror. Probably just another dump. To witness the atmosphere of that sacred place. Oh, tinggi ni okey ke ada lag? Okey. Okey. Tak ada hal. Semua eh? Dia betul-betul dia dah fix game ni tu. Right? Ha? Dia dah fix game ni kau-kau. Haa. Okay. So 70 FPS. 60, 70. Okey. Tak ada masalah. Kalau aku stream double, maybe. Maybe lah. Good! We can use that! Gimana dah? You need to
Ini heal lagi. Jangan cakapkan tanah heal, bang. Heal my boy. Heal. Please heal. Heal lah bang. Tanah heal lo. Medicaid station. Heal. Ah, heal pun. Tadi dia minta abang dah bagi tandas weh. Kena aku tunjuk heal kat depan. Oh fuck me. Oh do. Kan. Aduh sakit. Back charge. Nak buat apa dah? Oh, kapca ni. Kapca ni. Kapca apa? Kawan aku. Okay. Habis-habis lah dengan kapca. Betul lah. Aku rasa ni lah eh. Last. Nah, ni lah ammo ni. Buat kat sini. Sekejap eh. Mana kau? Tidak. Belakang butung kau yang kapca tu. Mana pula wasak? Tak tahu. Nah, bawah. Bawah ujung dia. Api semua. Tak boleh tolong kau. Lama kau fix. Berhenti ke tak ni? Berhenti ke tak ni? Tak reti cakap lah. Buat lah. Kita boleh cover. Dah kita main macam kita apa kau? Ni boleh lah kita faham nak apa-apa. Dah ada faham dah. Dah tak sesat lah. Apa yang alam bawah lagi? Pergi. Cover kat atas. Aduh sakit. Banyak. Okay. Send the report. Mana? Hai, hantar assignment. Hantar report tu. Hantar report. Assignment ni. Hantar report. Mana report? Wish the storm super. Repto. Mana Tom Repto? Oh ini. Sampai dah. Balik bom kan. Bom tak ada berani baik. Macam mana tekan emote eh? Oh, controller eh. Tengok lah, macam mana tengok macam emote.
Level 9 semua tapi tak reti heal. Dari macam bukan level 9 pun berebut nak heal. Diorang buat bodoh eh. Tank lah tu yang paling gila. Tinggal si titik di bentang nak heal. Wih yo, ni apa ni? Power stone open unlock. Pistol biru nya. Boleh lah try lah. Alang-alang dah dapat biru. Let's go. Ui. Dapat penan. Tak cukup lagi satu penannya. Mana dah yang kita tengok yang macam daily mission ke apa? Mission yang hijau tadi. Ini. Fancy seeing you here. Kosmetik. Bye then. Kosmetik yang hijau. Jadi. Got a fine. Oh, tak kan salah lagi. Ini yang hijau. You do have a fine opinion of yourself. Kill two monstrosities. Kill 500 bit cap. Hey, bailak. Oh, lad. Hilang lad. 500 cap grimoire. Boleh ya. Ini boleh tukar kot. Payah dapat collect 200 diamond. Time. Ni apa ni? 200 diamond time. Apa benda diamond time? What is diamond time? I don't know. Do the... Oh, ada mastery. Juga ni yang dia punya X. Okay. Talent. No enemy. Stun immunity when your toughness book. Bagus kot. Pistol. My pistol. Success. I wish you a Merry Christmas. Talent masih ada tanda kat atas tu, padahal aku dah pakai semua skin. Oh, dah bye.
Okay, mark. Debak. Taklah, biarlah. Main. Ni apa ni? Oh. Ni pakai duit betul eh. Tak yalah. Dia punya weapon ikut yang kau dapat yang ikut level eh? Hmm. Boleh lah. Vamos. Diamantai. Oh tu diamantai. Diamantai. Tak pernah tengok pun diamantai. Dia memang otomatik dapat eh. Macam mana tahu aku dah berapa diamantai. What is diamantai? Can somebody show? Greetings. Ribu dem sana. Power sword macam mantap. Ustaz? Boleh. Accept. Atoma. Praying is the on Messiah. Pray the on Messiah. Pray the on Messiah. Mana lah pergi ya? Offline terus. Tiba-tiba macam tiba-tiba hilang kan. Recon data supports evidence of a pathogen breeding site at Refinery Delta 17, Freight Port HL-34-2. Access can be achieved via flow control hub Delta 12. Pathogen to be neutralized via hyperbaric pressure. Metaphysical corruption is indicated. Approach with caution. Destroy. Wait. Wait. Mana ini? Wait, kita dah half. Pahal eh. Corruption itu. Apa jadi? Sakit eh. Kita join half game. Ui. Aku pistol apa ni? Boom terus. Eh, hilo. Mari ambil. Itu dia. Weh, kenapa corruption ni laju eh? Baru je aku ni. Relate lah. Tak relate ya. Wih, oh. Oh ya ni, lempang. Lempang ya tu. Alright, got it. Pistol ni kuat lah je. Pum, pum. Kau tengok. Sepum. Aku beli shell pistol. What the hell is this pistol? I like it.
kapung. Hilang ya. Bang ya. Bang ya. Call dia lah beta. Kurang stun ni. Sakitnya. Weh, sniper. Oh, pistol kita dah. Oh, oh. Letup ya. Alah, masak. Aduh. Kau tak masuk ini? Masuklah. Apa? Ini orang peta-peta antara masuk. You do know we'll all be exposed to this carking disease, yeah? Never mind. If I thought you were going to be tedious, would I be exercising you after the mission? Fair enough. The Emperor protects and all that. Ready your weapons! We'll see them off! Hehehe. Ini pak acai dia. Cacang kau nanti pak. Gimana? Is the Lex always just? Perhaps not, but it's the best we've got. We got more than that. We got orders, understand? Hive cluster 79 Alpha 341 leads straight to the refinery. There's no turning back from this. Gunner, send it! Given the situation, I'm surprised that Grendel hasn't come to personally take charge. Inquisitors have a lot going on. Hardest things are here. They're worse elsewhere. It's not like we're short of Grendel's underling. Hawksburster! Something logic! Intense! Look! Here, Hopper! A soul group's coming in! Oi, Hopper! Hopper, Diddy. Apa pula jadi? See to your wounds, Ruffnik. Come on. Aku tinggal 30. Oh, bomber. Oh, banyak. Hahaha. Epa leh. Baru tetap. Sampai nimbal dari belakang. Anjar lah kau. Jauh gila member ni ke belakang. Weh. Weh tu. Putuh. Bodoh. Kena je. Oh,
Ya ampun. Janganlah blok aku shot. Bodoh kan. Banyak. Ambil aku. Drills and kills, yeah. Man, dead rager. Aku punya ni satu shot ya, mati dia terus. Gila ya, damage. Oh, come on, they're not that bad. Kedepetik. Requesting medicaid. Who you scientists were so whiny? Aku kata healing eh? Tak. Benda steam. Dari nak cari heal dengan apa teruk eh kita punya HP pun. You need to group together. Heal. Mari cepat. Heal. Ada air. Okay. Weh laju bang. Weh. Terus turut. Mak ni. Naik balik ni Adim. Aku rasa modifier ni lah tak apa. Tak. Bawah eh? Tentang. Ini kena buat kapca lagi. Kalau jauh-jauh tu. Bertingkat lah tu. Haa. Tentang. Jatuh. Apa jadi? Aku nak shortcut terjun bangunan. Api jatuh. Tak ada platform bawah. Tak ada platform. Hati-hati. Kenapa ya tebak? Aku sakit lah. Sakit lah bang. My ass hurt. Aduh. Aku kena tonton. Aduh. Mereka pergi. Tadi dah. Mereka pergi. Lag map guard. Baju lag guard. Ya. Eh, siapa ni? Apa? Oh, aku dekat ni. Apa benda hijau banyak? Ni kapca. Cover. Okey. Okey dah. Ada dua lagi. Almost siapa tu? Separuh pun tak sampai. Almost lah. Kena kata-kata semangat. Baru semangat. Kenapa main daripada lemak eh? Tak tahu. Mana ni? Kau kat ke belakang aku. Why are you behind? You are not authorized. Tu kat sana, kepecah.
pecah-pecah. Pecah-pecah. Oke, okay, coba ya. Oke. Okay. Okay. Final. Final. Satu lagi lah tu. Satu lagi lah kepecah. Tapi dah bawa lah kan. Bawa dah. Ulang balik. Dah. Iterative phase nearing completion. Oh, hey. Betul lah member. Pergi lepang Baron. Oh, dah siap kan? Siap terus. Bawa. Ya, dah aku cakap. Dah bawa. Dah dua kali bawa. Capture baby. Oh, that's right. Dah. Memang dah lah. Cau eh. Oi, laju melari. Laju. Wah. Oh. Apelah bom. Apelah bom. Apelah jadi yang ke depan. Aduh, ada. Apalah. Apa jadi dengan member? Kena knock. Kena jump kan. Ambil. Grenade. Ni apa ni? Dah api lagi. Dah api baru. Tapi kita tak function kalau dia corruption. Kan? Tak. Wey, member skin semacam baru level 4 eh? Kan? Kan dia ada reset? Icebox. Tak, dia steam. Steam Oh, pakai steam. Pakai Xbox. Kan dia ni prestige. Dia reset. Aku tak rasa dia ada prestige. Oh. Dia reset level lah. Dapat. Eh, kau mau kot. Kan kau boleh buat 4 characters. Oh, character baru lah. Weh, kan naik. Tentang. Kan mana satu lagi baik lah. Gaknya aku tengah pakai lah. Power je lah. Kan ni. The boom. Tembul je. Gila. Bolt pistol. Apa yang aku boleh buat? You can hit fire while sprinting. Oh, not bad. At one step of play. Point blank shot cause an explosion. Explosion eh? Point blank lah. Mantap kan tu? Yeah. Level tak naik. Sedih. Delightful to see you. Contract. Drax ni mana satu? Scape pula mana satu? Diamante satu pun tak ada. Alamak. Diamantine.
Pilih dia lain macam. Pilih dia ada perk. Perk Damage Maniac. Guna power, power sword. Tak ada. Max 2 stamina, 5% chance to get hero as mission reward. Oh, boleh dapat. Aku ingat tak boleh dapat dari mission. Cuma rate dia low je lah. You will perform splendidly, I'm sure. Armory exchange. Assistance is available. Nah, beli my power sword tak? Ui, apa ni? Toughness. Oh. Macam nobe. Biru ya. Beli ya. Let me buy this. I'll take it. Biru harpa. Unit ready to serve. Ah, tak cukup duit dah. Ni boleh jual weapon eh? Oh, remove eh kat menu. Ha? Discard weapon, discard weapon. Oh, tak boleh jual lah. Tak, discard weapon ni terus automatic bagi kau gold. Oh yeah. Di mana? Kau pergi operatif. Operatif. Oh, loadak eh? Haa, ah, loadak. Kau masuk dulu. Oh. Kau discard item, discard X. Oh. Kita pilih weapon mana kau nak. Paratur. Ambil kat. Bangan ni tu. 1007. Baik lah. Aku nak try ni. Power, power, power sword. Beraji. Oh. Barulah macam. Susah dah. Nak naik level. Nak buat dia pergi timpad. Memang sedap peti tu lah. Yelah. Boleh lepas ke tak? Tak. Suka hati lah. Try ke tak nak try. Satu dengan dua bisa 100 je XP. Baik buat satu je. Dua mati je. Instantly equip. Enter instance. Alright, last game. Alright. Atoma Prime. Atoma Prime. Atoma Prime. Ting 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 ting. Pushing, pushing. Orang aku lari macam pelik siap. Hehehe.
dari belakang nampak pelik. Dia macam bongkok. Ready. Chasm Terminus. The phage tree in Hap Block Larinax is an increasing concern. I can't have operatives bringing its blight aboard ship. You will gather data from the area, allowing us to create a blessed unguent of shriving, capable of destroying the tree. Do try not to make a muddle of things. Muddle of things. Avenger Assemble. Dua bot. Oh, semua dia. Semua ada. Tadi bot ni. Boleh je dah. Laju masuk. Shock pula aku main game ni. Apa? Mew Air of Breath. Asyik si OD je. Layan ni. Tiba apa? Bukan aku. Pasir perlu member tu. Nah, lepas tu kena kena rembat. Hehehe. Mati dia. Gila. Letup lah. Aku punya bula boleh letup dah. Eh. Itu biasa kau makan. Woi. Ah. Memang TikTok. Pistol. Kau pakai biasa kan? Peluru dia impact bullet ke? Tak tahu lah. Tepung, tepung. Nampak dia. Tepung. Map ni bagi aku macam pernah lalu. Tapi tak pernah lalu. Kan? Macam pernah lalu. Kau tak? Ke depan. This way! Spare a moment of grief for the unhappy mechanisms, perverted, misused, soiled. Mati terus minggu. Pistol ni kuat sian. Pistol biasa. Of course, O Lady of the Stars. That's the top flame, John! Ayat lang. Uy, boss! Bot terus. Gerang. Janganlah lepas aku. Aku nak tembak kau. Aduh. Allah. Malah. Baiklah aku tembak kau. Betul aku kuat kot. Ya pun gak gerak. Okay, finish him. Boom. Salah pistol aku kuat. Dia bagi emang. Iya. Tak nak bagi aku timbak lah. Mana gua? Bagi. Menjalan. Tak tahu lah. Kalau betul ke tak? Tak tahu. Kalau betul ni. Kepala bunyi. Oh, besar, besar. Let's go. Ada duit tak nak ambil? Gila lu. Gua udah ambil. Member main buka lari ya tu. Crazy. Fast and Furious. Man, oh ni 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 ke? Bawah. Mati terus. Pom pom.
Hilang kepala. Boleh. Ini sebab kita lawan tadi kan? Enter quarantine floor 176. Itu floor mana? Did you just take the fragging ammo again? Finders keepers! Wait. Ini ya. Ini 175. Naiklah ni. Was it something we said? Nah, 176. Macam mana sih? Jalan naik. Satu ke mana? Ke mana naik? Butuh. Besar lah. Ini eh. Tadun. Aduh, aku up. Susah jalan dah ni. Mama. Susah dah. Susah duk. Ni ke? Ni macam ada pintu elok. Oh, ni. Betul lah ni. Bodoh lah semua lari. Oh ni ada elektrik. Hui. Ada ada chainsaw. Oh, kena ikut dia ni. Oh, dah hit. Tapi dah pantonan ni lah. Nak cari apa ni? Follow the service. The scan location. Can four player receive 5 use four play. Wait, what? Watch it, big guy. Oh, hey. Sorry, aku tak pasal. Baru aku nak jangkau. Ni, kau keluarkan bunyi ni, kau ikut je demi bulatan dengan ni. Ini eh. Aduh,
Halo di server. Aduh, ngapain? Dia jatuh ya. Gagal. Aduh. Such unfunction is there. Oh, ni. Ilbang. Kami dua kali aku punya full. Okay, ni dua orang. Salah. Member tak naik lagi. Lama member ni apa? Nak lompat dari jauh kau, pandai. Gila dah itu. Oh. Proceed to HL lab. Mana ni HL lab? Mana ni? Serap-serap bunyi. Oh kata. Woo, hampir. Bumi. Waduh. Asyik. Nala dua orang tadi tak naik. Nih. Member tak naik. Tu apa yang nak bom nama tu. Buat shell pistol. Pom-pom. Mampu. Tengah main-main. An oversight. It will not happen again. Alamak, meletup dia. Waduh. Letting lah kau. Letting. Pulang jauh. Jauh je sepletting. Aduh. Dah buat pula. Kau klik-klik tu post dekat YouTube. Baklik. Member terbang. Emily. Hehehehe. Eh, macam ni ke atas? Macam sini. Kita tak damage. Member tu dua yang tak naik. Gila. Dah di damage lah. Kenapa kita selalu main dengan orang yang tak naik? Gila. Ui. Nasib. Aku pakai pistol. Mumpung habis. Headshot, not bad. Headshot, baby. Tak headshot pun headshot kena. Dah lah dia punya power dia kuat. Politics ain't my thing. Nah, my neighbor. But when the noble asses start chatting about overthrowing the planetary governor,
Well, that's gonna be something to look forward to. Soalah. Wait. Ada benda apa? Let 3 boleh 3 kan? Ya. 1, 2, 3. Met. Siapa tu? Tak ada tu. Let. Make haste. We have more to uncover. Gelap semacamnya. Apologies, ship mistress. Ada gila lagi. Banyak lagi. Okay, aku ambil. Ambil lah. Kena jatuh eh. Yap, buat dengan dia, Pak. Foto lah, ternyata. Jatuh. Apa tu ni last tu? Cuba. Ini script je. Berapa buku? Kata tu. Lagi satu, lagi satu, lagi satu. Nampaknya kita betul. Gila. Cukup naik. Kau kena poison dek? Tadi. Eh. Map. Ni macam mana pun tu? Ni bukan kat macam biasa. Kat macam apa ni? Ui! Ui! Somehow main tekan je. Tekan mana. Spam lah spam. Bodoh lah. Besar kau. Bodoh lah. Aku bawa lah stage. Butuh kena gas. Kena gas. Eh. Dah, aku dah tahu dah. Kau pergi setiap peletan. Kalau yang buka warna merah tu kau walk click. Okay. Ah, aku pun tak tahu. Weh, aku punya bullet dah habis ya. Dalam Aria. Sudah, aku dah. Ikut ya. Mana aku dapat bulu balik ya? No, pakai mili dia dapat bulu ni. Dia macam. Aku punya skill ni. Oh. Aku punya bulu. Aku rasa kau pun ada skill tu juga. Banyak. Ni kan.
satu orang kami. Berdekat dengan orang lain. Kalau itu mah balik. Akhir ini. Let's go. Dari ya. Oh, ada bom. Putu dia. Run, baby, run. Dari mana? Oke, ya. Bam, baru aku sampai. Ini ya. Waduh. Jauh ketat tempatnya. Jauh ya. Cek dulu. Ya pun aku tak jalan. Dia punya cek pun. Dia ke belakang. Dia punya maki. Macar. Wah. Tak punya main pistol. Pum pum pum. Eh, tiga orang eh. Aku rasa macam apa. Empat orang. Apa jadi? Seorang left kan? Lala, lala. Tapi ekstrak secondary update. Oh, ada dua dia pun hidup kan. Wah, pistol yang kabur. Settle nanti kita. Aku share screen lah. Aku tunjuk kau yang nabar. Nanti aku tunjuk kau yang nabar. Tempat aku beli game sekarang. Oh, alright. Penen. Apa ni? Office aku. Have been summoned. Who are you? I am Ivan Rannick, interrogator to Inquisitor Grendel. Grendel. Sensoria reports in the last 12 hours have uncovered unauthorized communication broadcasts aboard the ship. Jalan. Someone aboard the Morning Star is relaying information to the surface, to the enemy. There is a traitor among us. Everyone is a suspect. Hey, open. I suggest you raise your game and make a conspicuous effort to prove yourself, starting now. Complete pass path of trust chapter 2. Oh, chapter 2 eh? Baru chapter 2 eh? Gila dia. Chapter. Aku baru dapat Steam achievement. Complete apa benda path of trust chapter 2. Gila. Kita main berapa kan? Baru chapter 2. Damn. Power sword not bad. Fak juga. One stack of presents.
Cleave on hit. Oh, cleave tu nice. Aku suka. Cleave tu lempang boleh besar sikit. Kena lagi sakit. Weak spot. Ini ada apa? Bolt pistol. Oh, tu kan. Kuat eh. Oh, ada point lagi. Staggered enemy. On elite kit. Robek kan? Critical chance. Atau melee. Tu aku nak ambil. Medipack apa? Ha? Medipack. Medipack? Bukan heal? Heal yang tu eh? You what? So, aku boleh unlock skill. Apa clean corruption ambil lah. Corruption ni pengat annoying tak? Mana? Skill buat tengah-tengah yang bawa dekat dengan voice of command. Voice of command. Oh ni. Medipack. Oh ni, ammo crate also restore grenade, medipack heal 100% faster. Cleanse corruption. Wih, boleh kena corruption eh. Mata agak ni. Not bad lah. Replenish one grenade every 60 seconds. Puh. Bad. Hehehe. Balik grenade je tu. Kau main tengah eh? Tengah patut aku masuk kiri. Untuk yang tu. When you kill an enemy with rage attack. Punya ni left side survival list. Belum lagi. That's what I hear, sir. Okay. Ayah juga. Sumpah tak ada bug, tak ada benda, semua semua. Eh, kat sini siap, boleh nampak lah kau. Wuuuuy. First time member. First time jumpa member kat lobby siap. Inspect. Boleh inspect. Boleh. Macam mana kau dapat ni lah? Chainsaw. Aku rasa aku tak ada chainsaw. Ni aku beli. Tak yang tak ada chainsaw eh. Oh. Pedang chainsaw. Kena 18. Macam mana ada? What the heck. Bukan nak try 18. Eh tak, kau pergi shop biasa. Bukan lah. Shop biasa. Shop biasa. Lagi satu pergi shop. Back. Ni bukan. Kau ambil atas. Ni kan? Sub chain sword. Apa dia? Oh. Lain macam. Tak ada ni. Patutlah kau boleh naik rarity weapon kau. Ha. Kau boleh naik kau punya rarity weapon. Apa yang level yang mana lah. Yang ni eh? Belakang kau ni. Yang ni eh? Haa. Ni lah bagi apa. Tapi damage pun tak berapa sangat. Buat bodoh eh. Oh ni yang benda ni. Tapi macam mana dah dapat lah benda tu. Ya ya. Kau buat mission ni nanti dia akan bagi. Tu yang apa yang kita kata kumpul duit, kumpul duit, kau ingat? Kita jumpa kat tepi map, oh, aku dapat lupa duit kecil, duit besar, tu lah. Hmm.
Sacrifice weapon. Sacrifice. Oh, dia tak kisah. Mana-mana mobil. I am certain you'll be back. I am certain you'll be back. Mana yang hijau? Tadi my authority comes direct from Inquisitor Crandall. Satu dia diamond tag pun tak ada. Hei. Bayarnya dah dapat ni. Diamond tag. Aduh. Yang tu susah lah, kena buat daily. Bagaimana? Ini mahal ni. Ini skin. Wait until you see what I've got for you. Macam skin COD dah kan. Weh, sejuta. Yelah. Kenapa purple ni lagi mahal dari yang kuning ni? Kau punya sama kan? Sama. Yang kuning lagi mahal dari yang purple. Pelik kan? Uyuh. Buka apa? Ganas kan? Macam kamera rider pula. Oh yo. Wih. 1.5 million. Apa dia? Gila. Oh ni orang besar. Tapi lawa tu. Dia tulis XXXXL. 4XL. Aduh. Besar je. Ni ada tulis? Tak ada. Semua ni tak tulis. Cuma yang ogre ni. Dia tulis 4XL. Power lah dia. 4XL. Kak, in-game aku dengar suara tak kan? Tak ada kot. Kau buka eh? Aku rasa aku... Buka. Oh. Kau letak push to talk. Kau punya mana? To talk. Oh, ada. Baru-baru ada yang kat bawah tu. Kat bawah aku ada ni jalan. Nampak kau yang dah cakap. Okay. Ada. Top Zen. Ya, mana satu emote lah. Aku nak tengok emote. Emote. Tak ada emote. Emote. Bukan ada emote eh. Ada. Adalah. In-game. Haa, ada. Nice. Macam mana nak mute ni? Oh, mute ni. Voice chat. Jin, stupid guy. Cohen yourself, stupid guy. Mana ni? Heal. Emote. Tak ada je. Heal. Okay, faham. Heal. Expected next. Okay, nah, aku dah boleh jerit dah. Heal. Heal. Padahal baru level 12 lah. So, dah mengajar lah. Neng anjing dengan orang ni. Oh ni Nvidia DLSS dia buka quality.
quality eh. Aku pun tak perasan guna quality ni. Default ni punya setting aku tak tukar langsung. Wah, TX ni ya, tak payah lah. Ayah. Masa first game ni release, TX kau tak boleh tutup. Tak boleh tutup. Gila. Tapi serius. Mana? Mana emote? Aduh. Aku nak emote. Macam mana nak emote? How do I emote? Oh, kat dalam dalam B, eh, boleh emote. Kat dalam game tak boleh emote. Tengah lawan tak boleh emote. Bodoh kan? Tak boleh. Wait, wait, wait. Saya tak dikir pun tak, kau tengah nak lawan. Barulah lawa. Mana kau? Aku kat commissionary. Mana kau? Mana dia? Oh, missionary kat mana? Paling ujung. Yang skin tu. Lepas skin tadi. Mana kau? Tak nampak ni? Kau dah jalan? Sorry. Aku salah jalan. Sebab skin mahal tu eh. Haa, sebab skin mahal. Heh, macam menghisap kan. Kau nak kena ban, aku boleh eh. Haa. No. Okay. Sekejap, kau ni, aku buat ni. Makan sikit. Makan sikit. Ah, pandang aku. So small. No small. Sergeant Major, I require access to the strategium. Has it been attended? No small. We should have the correct crit case. Baiklah. Okay. Baiklah. Aku dah cukup lah. Hari ni. Kau positif kan ni? Nanti positif lah. Aku kata kau balik dah. Aku terbang. Tu dah ujung-ujung. Hampir ujung. Alright. Thanks for watching. Ciao dulu. Esok sambung.